Untuk rekod jumlah lubang jalan yang dilaporkan di Kementerian Kerja Raya untuk tahun 2023 sebanyak hampir 6,000 bilangan pothole di Semenanjung Malaysia telah dilaporkan dan telah diambil tindakan. Manakala untuk Malaysia Timur, Sabah, Sarawak dan Labuan ada lebih kurang 42,000 bilangan pothole yang telah diambil tindakan bagi tahun 2023. Jadi kalau kita lihat trend pothole ini, dia sentiasa meningkat disebabkan oleh faktor jalan yang telah berusia dan ditambah buruk oleh faktor bebanan kenderaan berat dan juga faktor cuaca. Tetapi KKR telah pun menetapkan aku janji program aku janji sifar lubang ataupun zero pothole, yang mana ini merupakan antara inisiatif awal KKR dan diserapkan di bawah aplikasi My Jalan, di mana tindakan penampalan perlu dilaksanakan mengikut piagam pelanggan JKR dalam tempoh 24 jam. Jadi kita harap inisiatif My Jalan dan juga program Zero Potholes ini akan membantu untuk memastikan keadaan jalan kita sentiasa berada dalam keadaan selamat dan selesa. Sistem aduan My Jalan ini merupakan satu daripada 16 saluran aduan yang boleh digunakan oleh pengguna bagi membuat aduan berkaitan dengan apa-apa isu melibatkan bidang kuasa kementerian ini. Dan sistem apps My Jalan ini dilancarkan oleh Yang Amat Berhormat Perdana Menteri sendiri pada bulan Ogos 2023 yang lalu. Dan sehingga kini kami menerima banyak maklum balas yang positif daripada pengguna kerana ia merupakan antara saluran aduan yang boleh dimuat turun dan boleh diaplikasikan oleh pengguna dengan lebih mudah. Dan kita dapati ini adalah selaras dengan program Sifar Lubang yang dilancarkan sebelum ini, itu sekitar tahun 2017 atau 2018. Dan kita menerima feedback yang positif daripada pengguna di mana program My Jalan ini telah merekodkan banyak aduan yang diterima. Walaupun jumlah aduan yang diterima itu hanya sekitar 30-35% melibatkan jalan persekutuan, tetapi KKR sebagai agensi yang bertanggungjawab akan menyalurkan maklumat-maklumat berkenaan kepada agensi yang berkaitan sama ada kerajaan negeri ataupun pihak berkuasa tempatan untuk diambil tindakan jika aduan tersebut melibatkan jalan negeri ataupun jalan PDP. Untuk mengatasi isu kualiti jalan, dia bergantung ataupun tertakluk juga dengan isu peruntukan yang diterima bagi tujuan penyelenggaraan jalan persekutuan. Jadi untuk jalan persekutuan di negara ini terdapat hampir 18,000 kilometer jalan, 14,000 di Semenanjung Malaysia dan 4,000 di Sabah, Sarawak dan Labuan. Dan keperluan untuk peruntukan ini disediakan oleh agensi pusat mengambil kira keadaan jalan yang ada. Dan isu yang menjadi cabaran di pihak Kementerian Kerja Raya ialah dari segi peruntukan yang terhad. Dan kita berharap walaupun peruntukan yang diterima setiap tahun bertambah, namun masih belum dapat mengatasi isu pothole disebabkan keperluan sebenar jauh lebih tinggi daripada kelulusan yang diterima. Sebagai contoh, bagi tahun 2024 ini, KKR telah menerima tambahan peruntukan hampir 30% berbanding 2023, iaitu dianggarkan sekitar 2.48 bilion bagi melaksanakan kerja-kerja rutin dan kerja-kerja penyelenggaraan. Tetapi keperluan sebenar untuk mengatasi isu pothole dan juga kualiti jalan yang telah aging ini dianggarkan sekitar 4 bilion. Bagi maksud penyelenggaraan jalan persekutuan, peruntukan yang disediakan terbahagi kepada dua kaedah. Satu ialah penyelenggaraan rutin di mana kerajaan telah pun mengaward kepada syarikat-syarikat konsesi kontraktor bagi melaksanakan program penyelenggaraan. Dan di dalam kontrak ada menetapkan kaedah rutin yang perlu dilaksanakan oleh syarikat berkenaan dan dibayar pada setiap bulan oleh kerajaan. Satu lagi elemen ialah melibatkan peruntukan bagi tujuan melaksanakan kerja penyelenggaraan berkala ataupun dipanggil periodic maintenance.
periodic maintenance ni bergantung kepada peruntukan yang diterima daripada agensi pusat, di mana ini merupakan antara cabaran utama KKR. Bagaimana yang saya sebutkan, isu tunggakan backlog ni semakin bertambah disebabkan oleh faktor usia jalan dan juga faktor-faktor lain seperti kenderaan berat dan cuaca. Oleh itu, KKR berharap supaya peruntukan yang kita terima ini dapat ditambah bagi tahun-tahun yang mendatang bagi mengurangkan jumlah backlog. Dari segi standard operating procedure, bagi KKR, kita memang boleh membelanjakan peruntukan yang diluluskan bagi melaksanakan kerja-kerja rutin dan kerja-kerja berkala. Dan kalau mengikut rekod-rekod yang lepas, perbelanjaan kami untuk tujuan penyelenggaraan jalan ini sekitar 99%. Yes, bagaimana yang saya sebutkan, isu faktor usia jalan ataupun lifespan jalan tersebut, di mana kalau mengikut SOP JKR dan diakui juga oleh Bank Dunia, setiap jalan yang dibina perlu dilaksanakan penyelenggaraan berkala yang libatkan kerja heavy maintenance antara 5 hingga 7 tahun. Walau bagaimanapun, disebabkan isu peruntukan yang terhad, banyak jalan-jalan yang terlibat tidak dilaksanakan kerja heavy maintenance dalam tempoh tersebut, menyebabkan jumlah kerosakan menjadi bertambah. Jadi, peruntukan yang disediakan oleh kerajaan akan diagihkan bagi melaksanakan laluan yang benar-benar kritikal. Dan kalau kita lihat jumlah jalan yang ada, sebagaimana yang saya sebutkan, 18,000 untuk jalan persekutuan sahaja dan untuk jalan negeri sekitar 200,000 kilometer, iaitu di bawah bidang kuasa kerajaan negeri. Jadi cabaran kerajaan, sama ada kerajaan pusat ataupun kerajaan negeri, ialah untuk memastikan peruntukan yang disediakan adalah menepati bilangan laluan yang terlibat dengan kerosakan berkenaan. Jadi kita berharap melalui teknologi AI, pada masa hadapan kita akan dapat tentukan jumlah kerosakan yang terlibat dan peruntukan yang diluluskan dapat dilaksanakan untuk jalan-jalan yang benar-benar kritikal kerana ia melibatkan aspek keselamatan dan juga keselesaan pengguna. Satu isu jalan yang telah berusia. Yang kedua ialah berkaitan dengan kenderaan berat melebihi had muatan, di mana ini juga menyumbang terhadap tempoh jangka hayat sesuatu jalan. Jadi kalau mengikut jalan-jalan yang direka bentuk di dalam negara kita bagi Semenanjung Malaysia, had dengan muatan yang dibenarkan maksimum sekitar 56 tan. Manakala untuk Sabah dan Sarawak 44 tan. Tetapi banyak juga jalan yang mengalami kerosakan disebabkan oleh kenderaan-kenderaan berat yang melebihi jumlah yang dibenarkan sebagaimana warta. Ini menyumbang terhadap kerosakan jalan yang lebih cepat berbanding dengan tempoh masa yang kita jangkakan. Yang satu lagi isu yang berkaitan dengan jalan ini ialah berkaitan isu cuaca. Sebab kalau kita lihat, banyak jalan-jalan rosak disebabkan oleh bencana alam, termasuk waktu hujan lebat dan juga jalan yang dinaiki air. Jadi KKR telah mengenalpasti laluan-laluan berkenaan dan kita akan mengambil tindakan bagaimana untuk memastikan teknologi-teknologi terkini, contohnya turapan yang lebih berkualiti digunakan untuk laluan-laluan yang terlibat dengan cabaran cuaca dan juga kenderaan melebihi had muatan ini. Kementerian Kerja Raya berterima kasih kepada agensi pusat, khusus Kementerian Kewangan, kerana sentiasa memberikan peruntukan tambahan setiap tahun kepada KKR bagi tujuan penyelenggaraan jalan persekutuan. Kalau kita lihat tren peruntukan yang diterima sejak tahun 2020, ada peningkatan yang drastik, dan KKR juga sentiasa mengadakan libat urus dengan agensi pusat untuk memastikan aspek keselamatan dan kesesaan pengguna ini diberikan perhatian berbanding dengan pelaksanaan projek-projek baru. Memandangkan isu jalan rosak ini merupakan isu yang dekat di hati kementerian ini, dan kita berharap sistem penyampaian yang lebih berkesan dapat dilaksanakan melalui peruntukan yang diluluskan oleh agensi pusat.